Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada murid-murid cikgu tahun 4 ataupun kepada murid-murid yang lain tengah menonton video cikgu ni. Hari ini ialah PDPR RBT untuk tahun 4. Untuk PDPR pada hari ini, kita masuk pada unit yang terakhir iaitu pengaturcaraan komputer. Semua orang kenal kan komputer tu apa? Ya, pelbagai rupa, pelbagai bentuk, pelbagai jenis komputer yang kita kenal selama ni. Tetapi, yang kita nak belajar bukannya komputer tu dibina. Kita nak belajar tentang asas pengaturcaraan komputer atau singkatannya ataupun kata lainlah, iaitu mengenai cara kerja komputer tu. Okey, kita pergi kepada maksud asas atau cara komputer. Apa asas atau cara komputer ni? Asasnya ialah pengaturcaraan merupakan set arahan yang mengarahkan komputer melakukan suatu tindakan. Sebenarnya, atur cara komputer ni merupakan kod ataupun merupakan arahan daripada dalam komputer tu, dia nak bagi arahan cara kerja yang dia buat. Sebagai contoh, macam kita. Kita bagi arahan pada siapa-siapa orang tu buat kerja. Dalam komputer pun ada arahan dia. Tapi arahan dia agak kompleks lah, agak macam payah sikit. Dan pengaturcaraan ni, perkataan pengaturcaraan tu sebenarnya merujukkan atur cara sesuatu sistem dalam komputer tu untuk menyampaikan satu data berbentuk kod arahan untuk melakukan kerja. Macam ni, contohnya ada arahan daripada mak awak. Mak awak cakap, pergi dapur buat air TO. Ha, contoh. Jadi, itu ialah arahan daripada mak awak. Sebenarnya dalam komputer dia macam bagi arahan tau. Macam kita nak klik apa-apa, nak tekan apa-apa dalam komputer. Contohnya kalau kita tekan go, tekan pergi, dia akan pergi. Macam arahan mak awak tadi, dia suruh awak pergi dapur buat air. Okey. Arahan dia pergi buat air, tapi awak kena tahu arahan dia tu pergi buat air TO. Apa yang awak nak kena buat pula? Bukannya pergi dapur awak tak tahu apa-apa ni. Nak buat apa kat dapur ni? Contoh macam tu kan. Bila asas pengaturcaraan komputer pergi dapur, contoh ni lah kan. Cikgu cuma cakap contoh dia. Awak pergi dapur, awak panaskan air, awak ambil serbuk teh dan awak ambil gula. Lepas tu awak masukkan serbuk teh, awak masukkan gula dan awak kacau. Jadilah TO. Untuk pengaturcaraan komputer macam itulah arahan dia daripada atas sampai dah selesai benda tu. Jadi, yang kita nak belajar dalam pengaturcaraan komputer ni mengenai kod arahan sebenarnya. Okey, contoh lain iaitu mengenai permainan video ataupun kita panggil main game. Dalam game, contohnya kita tekan main. Contohnya, okey, kita main game CSGO ataupun Mobile Legends ataupun main game Lumba Kereta. Kita macam ada arahan, contohnya tekan benda tu pergi undur, pergi kiri, pergi kanan. Nampak? Kita tekan benda tu sebab kita kontrol sekarang ni. Kita nak menyampaikan arahan sebenarnya supaya benda tu bergerak ikut arahan kita. Kalau kita main video atau kita main video game, kita tekan pergi, dia pergi belakang. Kita pergi kiri, dia pergi kanan. Nampaknya dia tak ikut arahan. Itu ada masalah sebenarnya. Itu yang cikgu nak cakap. Pengaturcaraan komputer ni ialah arahan daripada kepala dan dia pergi ke bawah. Kalau ikutkan sekeliling, sekeliling kita sekarang ni, pelbagai sebenarnya kod arahan komputer ni. Sebagai contoh, yang pertama ialah alat kawalan jauh. Yang ini biasa ada kat mana-mana rumah lah. Ataupun kalau tak ada pun, paling-paling kurang ialah remote control kereta ke alat kawalan jauh mana-mana yang ada. Contohnya TV, alat kawalan jauh aircon. Alat kawalan tu sebenarnya ialah kod arahan yang disampaikan oleh remote control tu. Dia tekan remote control tu, contohnya nak tukar TV, channel TV. Dia tukar channel TV kepada TV 1 pergi TV 3 ataupun Astro Oasis kepada Astro Ria contohnya. Sebenarnya yang disampaikan oleh remote control tu ialah kod arahan. Okey, contoh lain ialah jam digital. Okey, macam mana jam digital ni dikatakan asas pengaturcaraan komputer? Kita boleh tengok pelbagai contoh jam-jam yang digital yang sekarang ni jam dia agak-agak canggih. Ataupun yang ada yang pakai smartwatch yang macam ada yang ada WhatsApp, yang ada Telegram, apa semua. Ya, dalam sekarang ni jam digital pun pelbagai. Jam dekat dinding tu pun kadang-kadang jam digital yang hebat.
Sebab apa cikgu cakap jam digital pun ada arahan dia sendiri? Sebab itu cara komputer dalam jam digital membolehkan kita melihat masa dan dapat mengaktifkan bunyi penggerak. Itu jam yang digital biasa. Sekarang ni jam digital yang hebat, siap ada boleh call lagi, boleh tengok WhatsApp lagi, boleh baca mesej lagi dalam jam. Ha, nampak? Pembangunan arahan yang paling baru ataupun kita dah berubah daripada jam yang biasa kita tengok yang macam titik tak ha, sampai lah dia pusing kan, satu pusing. Sekarang ni dah tak ada. Sekarang ni kalau kita tengok jam semua dah macam digital, semua keluar nombor yang warna-warna cantik, siap boleh ada gambar lagi kan. Okey, seterusnya atur cara dalam komputer, dalam televisyen, TV. Biasanya kita memang tengok TV, tengok je lah kan. Ya, tetapi dalam TV ada pengatur cara komputer sebenarnya. Atau cara komputer dalam televisyen, pintar membolehkan kita menonton program serta mengakses aplikasi internet, radio dan sebagainya. Untuk atau cara komputer dalam TV pintar ni ataupun dipanggil smart TV, sekarang ni ada dua tau. Sekarang ni, okey, dulu kita tengok TV yang biasalah, tak ada macam hebat-hebat. Sekarang ni TV sekarang, nak cerita kat awak-awak semua ni, TV sekarang ada dua versi, dua jenis lah. Satu smart TV, satu lagi Android TV. Dua-dua TV ni ialah menggunakan kod pembangunan arahan. Sebagai contoh, hari ni awak nak tengok TV awak smart TV kan, nak tengok Netflix, nak tengok YouTube, nak tengok cerita-cerita filem-filem yang luar-luar daripada luar negara kan. Nampak? TV sekarang ni dah berubah daripada TV zaman dulu yang TV tebal, berat. Sekarang ni dia dah jadi TV yang nipis, besar, cantik, gambar pun lawa, suara pun kuat, boleh dengar radio lagi dalam TV. Itu semua melibatkan pengatur caraan komputer. Dan contoh yang seterusnya ialah penyaman udara dalam rumah kita. Okey, siapa rumah dia ada aircon, kita boleh tengok alat ukalan jauh remote control aircon tu, kita tekan. Contohnya kita nak tetapkan suhu, nak malam ni panas, okey, kita tetapkan suhu 16 darjah Celsius ke 18 darjah Celsius ke. Jadi kita bagi arahan kepada penyaman udara tu, kita bagi arahan pada aircon tu nak sejukkan lagi ataupun sejuk sangat, kita tinggikan balik suhu dia. Itu ialah merupakan pengatur caraan komputer dalam penyaman udara. Sebenarnya banyak lagi yang kita boleh tahu pengatur caraan dalam kehidupan kita seharian. Yang kita tengah guna sekarang ni, telefon, komputer dan pelbagai lagi alat-alat macam yang canggih-canggih sekarang ni. Dekat dapur mak kita tu pun ada benda-benda yang hebat sebenarnya. Sebagai contoh, ketuhar, oven, apa lagi mesin basuh kalau ada kat dapur tu, peti sejuk. Itu semua melibatkan asas pengatur caraan komputer ataupun merupakan kod pembangunan arahan. Contohnya macam alat kuih, apa yang ada kuih ataupun kuku lah, ataupun yang macam yang sekarang ni pelbagai jenis penapis air yang canggih-canggih. Okey, awak tekan, nak air sejuk dia keluar air sejuk, nak tekan air panas dia keluar air panas. Nampak? Kat situ ialah merupakan kod arahan sebenarnya. Kita tekan tu kita nak bagi arahan. Okey, kita nak tekan air panas, keluar air panas. Kita nak tekan air sejuk, keluar air sejuk. Nak keluar air biasa, keluar air seorang biasa kan. Sebenarnya itu ialah merupakan kod pembangunan arahan yang ada dalam benda tu. Sekarang ni mesin basuh semua dah macam canggih-canggih. Kita tinggal je letak pakaian yang kotor tu, letak sabun, tekan, dia jalan sampai dia siap. Kalau lagi hebat, sampai dia kering sendirilah, tak payah pergi jemur, terus kering je dalam mesin basuh tu. Nampak? Sekeliling kita sekarang ni penuh dengan komputer sebenarnya. Lepas ni apa? Sekarang ni pun dah ada rumah yang dikawal dengan komputer. Nak masuk rumah, tak payah pakai kunci. Contohnya kalau rumah yang sekarang ni canggih yang dilengkapi dengan komputer, orang hebat lah biasanya kan. Tapi memang ada, memang ni benda betul, rumah yang dilengkapi dengan komputer, nak buka pintu rumah tu tak payah pakai kunci, pakai cat jari je, tekan dekat tombol pintu dia. Nampak hebat tak? Jadi tapi rumah dia kena kenal lah siapa tuan dia kan. Pelbagai jenis komputer ataupun pelbagai jenis pengatur cara komputer yang ada di sekeliling kita. Dekat dalam YouTube sekarang ni pun awak boleh cari. Awak carilah contoh rumah yang hebat, rumah smart home, smart TV, Android TV,
apa lagi lah pelbagai yang melibatkan benda-benda yang canggih sekarang ni. Teknologi menguasai kita sekarang ni. Teknologi semakin hebat. Bagi cikgu, okay? Bagi cikgu, kadang-kadang teknologi ni agak bahaya sebenarnya. Sebab apa? Sebab orang boleh hack. Okay, maksud hack tu ialah orang boleh godam kita punya sistem ataupun kita punya macam-macam lah benda. Sebagai contoh tadi cikgu cakap kan, rumah dia smart home, rumah yang dilengkapi dengan komputer semua ni, kalau ada yang orang hebat dalam komputer lagi, dia godam komputer, dia godam arahan apa semua, dia tukar habis arahan, sekarang rumah tu dah tak selamat. Walaupun nampak hebat rumah tu dilengkapi dengan komputer bagai apa semua, sistem keselamatan yang tinggi, tetapi bila ada pencuri yang hebat ni, dia tahu komputer, dia godam habis semua sistem arahan dalam tu, sekali petik jari boleh masuk dalam rumah tu curi segala benda kan. Okey, itu sebagai contoh sahaja. Untuk tugasan awak hari ni, okey, sebab apa cikgu cakap tugasan hari ni? Sebab tajuk asas pengatur carat komputer ni terlalu panjang. Cikgu akan bahagikan kepada 3 bahagian RBT ni. Okey, ini hari ni ialah bahagian yang pertama, iaitu tentang tajuk, maksud pengatur carat komputer dan contoh. Jadi nota yang awak kena buat ialah awak tulis semula nota daripada awal video tadi yang cikgu tunjuk tadi, daripada maksud, maksud pengatur carat komputer, awak kena tulis maksud dia, kena buat nota dia, dan contoh-contoh asas pengatur carat komputer dalam kehidupan kita seharian. Apa contoh yang cikgu tulis tadi? Ada 4 benda ke 5 benda rasanya tadi kan, daripada alat kawalan jauh, TV, jam, aircon, alat-alatan dapur. Nampak? Tak jumpa, tolong ulang balik video ni daripada awal. Jangan risau, awak boleh tekan berhenti kejap video cikgu nak salin nota. Payah lagi? Okey, payah sangat. Awak buka buku teks daripada muka surat 76 sehingga muka surat 79. Okey, sekian sahaja PDPR hari ni tentang RBT. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan untuk bahagian 2 PDPR RBT pengatur caraan komputer. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum. Bye-bye. Like.